Di luar saya kelihatan kuat, di dalam saya menangis pada tengah malam. 20 tahun bersama dengan saya, 2 tahun pergi ke ulu tiram, pulang kepada saya. Terbujur kaku. Demikian kata bapa Allahyarham Constable Ahmad Azhar Fahmi Azhar, iaitu Azhar Khaidin, 54 tahun. Sebaik jenazah anaknya selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam, Kampung Poh dekat Bido pada jam 7.20 malam pada 18 Mei. Azhar berkata hatinya sebab dan tidak mampu menahan air mata sewaktu melihat keranda anaknya yang mesra dipanggil Ami sepanjang 7 jam perjalanan dari Masjid Tunku Laksmana Abdul Jalil, ibu pejabat polis kontinjen Johor, ke kediaman mereka. Tapi hari ini suasananya berbeza. Sepanjang perjalanan daripada Johor Bahru ke Kampung Poh ini jadi makan masa bukan 7 jam. Saya berada di sisi keranda jenazah anak saya. Jadi saya jadi segala bila pandang menitik air mata. Dan apabila sampai di rumah, saya mengimamkan solat jenazahnya. Lagi saya tak boleh tahan. Dan hari ini, petang ini sepatutnya saya nak baca tahlil, saya sebab pada imam. Takut saya tak boleh baca. Sebab apa? Hati dah tersentuh. Sebab apa? Sebelum ini kita boleh nampak sekarang sudah hilang dari pandangan masyarakat.